Mentan waras pi ke kubur. Wan rung ke sekai hiyang bade. Balai yang kekamba pala. Kat kum geripot laong. Kawai ke sekai. Kalau wan rung jubur nak kawai ke jengkangyat hake yang bade fellowship. Kabadan has tergis. Kabadai ru kawai nak kinong ba anjuk kari Amerika. Haka ni ke jengja. Haka baningkong upastor berkelok jengu. Kat baki dangdon hake ni ke yang bade. Haka bandingkong kilai usngau ya kencing sawa jom kencing pat kiyat. Empat kencing sawa jom kencing mare. Empat une pastor berkelok cungu. Kidang tara yo dey menu-menu. Lane undong tu. Kumta. Kat bau ne pastor harangkat kelok cungu kidang aban pej badai menu. Henry kila kendit. Namar kilai i badai penban dan keskei. Haka ni ke video. Pila bandiu i ya ketik keskei. Kepada kenti hauti mau jengking. Shushu long. Kene keskai. Om tang makawan rung hakan ke yang mene. Henry kalakiru syakam malah kaba syajrong. Empat kaba pala kalong. Empat kene keskai kalalaj hiwi caka hajrong. Empat kalayang lengu haitai benta kam shpang. Shushu kat kum geripuan long. Hadian makane keskai. Kalada bendan kam haitai benta. Kalalik haino nak kejuk ke caka pakawan. Lingba nak jingkang yet bakal lapan pat. Kubleh sibon.